tapi jangan duduk-duduk Bang Him. Bukan duduk ini, bukan duduk. Kan kita cuma berteman kan? Ya kan? Ya. Udah jahat ini ya. Kusuh ikut udah jahat dong. Bang, makasih Bang. Bang, makasih Bang. Ayo, ai, munyo ke penjahat ya, roh baik gua kusuh. Hati kan gua tu. Hati kan gua tu, baik gua kusuh. Kok cemburu Bang Him? Lucu. Bang Him. Bang Him. Ah. Ranu ba cemburu tak nyo ke alun berkono tinggal. Ayo ku ai, ku pegang ba nyo, ku pegang ba. Berbi bang, kusuh baik gua bang, baik gua kusuh. Tinggal saja tak leh ya Allah. Apa ya juga? Ya tinggal. Bang, makasih bang, thank you bang. Hai. Kayak gini. Ah. Bang, makasih bang, thank you bang. Hai, bang. Begada suka nyepek baby hang hang kau pun kiri. Kau pegah itu, asli kau pegah. Bet telefon di bang. Kau telefon ini oh. Dan mau ada tu. No. Oh, tulis kau dah sabo sabo mentang tulis kau dah sabo. 0852. Oh, 16. 16. Oh, 76. 76. Ha. Leput. Leput. Ha. Ke 2. 02. Ha, 02. Bang, makasih bang. Apabila apabila bilik ka kaji ku pegah. Ha. Bang Him bek pura-pura ha, lu galak tak bang selai. Kalau em rendu Bang Him. Bang Him, kau. Ha. Kau Bang Him. Ha. Okey. Tiga tu eh tayang tele tayang ti tinyo. Tayang ti CF tu. Kata kau tiga tu. Kata kau tiga tu anak sulun sehan. Boleh. Bukan tu. Okey okey. Kata kau tiga tu. Okey. Tekan tekan sekali lagi Bang Seleb, Mbak Wati, Bang Him. Hai, last yo. Round. Oh, last round. Last round, ah. Yo, ino Seleb, ku pegah ino, ku pegah ka ka selingku ngan JF, ku pegah baik Barbie. Ah. Tuan pegah cinta yang tiga. Ah, mana pegah Barbie? Yo, kagawat Seleb, bakal Bang Him. Kaya selingku ngan JF. Nahan eh, nahan kudu ngoleh lo, dong ngah mata uleh. Nai sekedar morning lo dua waan. Ike ngah baby, wah ini orang bukan sekarang yang tu bocor rahsia hari. Kau masalah bocor kat dia home deh. Ike wah begi. Bang, bang, bek karu. Kamu yang telepon, ke yang tadi? Iya, tanya dua kan cuma selingkuh doang, anak pacaran, enggak lah em bang. Ya, anjir, menang. Dia tengok mana. Kerana awak nak, dia anjir terlingkuh boleh.